Penerimaan atau pemberian suapan kepada suatu pihak sebagai upah atau dorongan untuk melakukan atau tidak melakukan perbuatan yang berkaitan dengan tugas rasuah. Amalkan gaya hidup bebas tanpa rasuah. Ingat, jangan sesekali terlibat. Jangan beri, jangan terima, jangan mula dan jangan terpedaya. Rasuah musuh negara. Terima kasih cikgu. Selamat sejahtera cikgu. Nama saya Sharvesh dari kelas 4 Pudumi. Tajuk ialah rasuah. Rasuah amalan negatif. Kita tidak boleh berasuah. Terima kasih.